Are you under selangki eh? Yes, yes. Cool, memang takkan puji. Kos dia gatal, tahap dewa. Astagfirullahalazim. Kalau aku gatal. Siapa yang sweet ni? Happy birthday. Kan you tahu birthday I. Thank you. Kalau aku dah gatal, aku dah DM dia guys. Aku semenjak aku follow back dia, satu hi pun aku tak pernah lagi kat dia. Bukan sombong tak. Sebab bukan semudah tu kita nak DM orang. Faham tak? Kena palau? Bukan tak pasal-pasal nanti. Bukan semudah tu pun nak DM orang tau. Kena lagi cantik. Kena lagi seksi baru dia DM kan? Okay, macam tu. Tak baiklah awak ni. Saya kawan dia. Saya dengan Ami. Ami kawan awak kan? Siapa? BC kat sini lah. Oh, BC kat sini. Tahu seperti tu siapa? Eh, kalau geng, kalau kawan-kawan you masuk, I keluar dulu tau. Setakat ni belum ada lagi kawan-kawan you masuk ni. Oh, ini semua kawan-kawan you ke kot? Tak. I pun tak kenal. Ada-adalah yang kenal-kenal. The wife you sekarang? Tapi macam... Macam Ami, Ami belum ada. Shada, Zu tak ada. Kawan-kawan you belum ada. Nanti nanti kalau dia orang masuk, tengok I kat sini, nanti dia ingat I memang gatal dengan you pula. Tak adalah, mana dia memang gatal. You kan cakap you tak menggatal. Hai. Kawan I ada kat sini is Cinko, Idham, Ajim. Comment nice lah viewer ha, geng. Comment baik-baik. Semua untuk hiburan je guys. Yang ni cantik kot, aku pun nak try. Siapa nak try, try je. Aku dengan dia tak ada apa-apa pun. Ah, baru je aku dengan dia ni, baru je BC. Dia borak-borak. Weh, 800 sial viewer dia. Itu je kawan you, viewer. Lain bukan kawan ke, kawan juga. Yang yang macam banyak kali masuk. Geng, viewer dia 800 geng. Gua tutup yeah, muka dulu geng. Dia 800 kan. I ingat. Zizan. Siapa lagi ada ni ya? Cuba say hi sikit yang selalu masuk. Tak. Kalau nanti dah kerja, maybe tak dah kurang lah, dah kurang. Kurang sikit lah. So, you ke Asia apa, Asia ke, Mas ke? Sama dengan Zoo. Oh, biasa flight ke mana je? Luar ke ataupun dalam? Luar. Luar. Alapul, jangan. Maknanya ada. You... I takut ada budak-budak Asia lah kat dalam ni. Okay, tak apa. Okay, sorry. Maknanya you, Zu dengan Aida sekali satu geng lah. Satu geng tempat kerja. Siapa Aida? I tak kenal Aida. Aida, you tak kenal? Tak. Serius lah? Aida mana? Aida mula jatuh hati dengan you. Ya, apa dia ni? Padu geng. Diorang siap jawab. Weh, 900. Tutup lo geng. Tutup 900. View dia 900 guys. Boyek. Cukup lah. I pun bosan ni. I belum rasa nak live lagi. So, I borak-borak dah live you. You okay eh? Tak kacau eh? Boleh, tapi I sebenarnya nak end live lah sebab bateri phone I nak habis. Kebetulan lah bateri phone I pun dah nak habis. Bateri phone I nak habis guys. I pun tak... So, I pinjam charger. I pinjam charger you boleh tak? Macam mana nak bagi? Wih, baik. Wih, macam mana nak bagi? Nampak tu. Kita nak bagi you. My God, banyak gila orang follow I hari ni. Thank you, Kul. Eh, bukan thank you I. Itu semua untuk you. Faham tak? Tak ada kita untuk daripada I pun. Itu semua daripada you. Tapi ramai juga orang faham yang... Ramai juga orang yang menyumpah you ni. Itu yang I tak faham tu. Dia macam balance. Ada yang puji, ada yang menyumpah. Biarkan je. Netizen ni mulut manusia ni kita tak boleh tutup. You chargekanlah hatiku sampai full. Wow. My God. Korang ni menyempat korang. Please to know you, thank you. So, you dah nak live ke apa? Tak dengar lah cool apa dia. So, you dah nak end live ke? I rasa kejap lagi mesti bateri I nak habis dah. Check dulu berapa persen? Sikit je, dalam 5%.
You pakai iPhone apa? Biasa tengok lah, depends. I takutlah kalau aku tanya-tanya ni kejap lagi tiba-tiba. Tiba-tiba pick up lain. Dah cukup-cukup. I limit 2 je. Pick up lain I limit 2 je. I pakai iPhone. Oh, I pun suka you. Ada kan? Aduh, sakit jantung I dengan you ni. Oh, you rasa nervous sangat ke? Kan. You jangan lepas ni. Jangan lepas ni call Zoo ke call Mira. Jangan anggap viewer dia tinggi sebab aku. Korang stay dalam room dia. Korang cuba cari hiburan dalam live dia. Korang percaya pada host akan berjaya hiburkan korang. Itu je. Alright. So, Rosie. Ada masa kita berbual lagi. Alright? Alright. Thank you. Bye. Assalamualaikum. Oh, you pandai buat macam ni eh? Azal tak boleh buat dia? Oh tak lah, ni macam ready for take off. Ready for? Take off. Take off? Take off apa take off? Take off lah gila. Take off apa take off? Takpelah. Geng, take off apa geng? Bye. Ah, boleh lah kita. Korang semua thank you tau yang follow I, yang baru follow, yang masuk ramai gila. Thank you. I nak borak dengan korang tapi masalahnya I punya phone bateri dah nak mati. I pun baru perasan tadi bateri tak full. Thank you. Nak charge tapi I punya charger kena sponsor-sponsor dengan my brother. Kena ambil kat bawah. So I end live dulu sebab I takut dia terus mati tak sempat cakap bye kat korang. Thank you tau. Sekejap eh. I punya charger dah nak mati tau. Dah nak mati dah ni. I punya phone dah nak mati. Thank you semua. Thank you. Ramainya. Oh my god. Thank you.